Kok mano ni eh? Dia tanya, adakah sah ketembah seorang? Tengah-tengah duk baca ketembah. Ya dah. Tetapi ada tepung ke apa? Ada tepung cak lekat dalam mulut dia. Tak faham tu. Gapo yang nak tu? Ha? Kenapa? Dia makan apa? Mulut, tepung dalam mulut. Kita sini panggil tepung. Tepung gapo? Kalau nak tak kena tak faham tepung-tepung gitu. Kalau kolek-kolek sana tak faham sebut tepung gitu. Tepung tu nak kena kena debu gandum pak kita. Tu tepung. Ha, debu berah, debu gandum dia panggil tepung. Ha. Nak ngimak tepung tu? Tak. Tepung pak kita ni, tepung pak kita nak ke apa? Caklat itu. Ha, nak tebah ke caklat? Mungkin dia batuk ke apa, ke caklat dulu. Ha. Tu. Lepas tu, tak ada habis pun lah acak tebah dah, ada lekak. Ha. Tak ada apa acak tebah. Tak ada pocok tebah. Tepung maksudnya caklat itu lah berkali. Buh kat tu lah. Sahabat menanya kena tanya tu aku surat ni baru tahu. Tengok pula adakah sah ketebah seorang tengah-tengah duk baca ketebah. Ha, lepas tu mari tapi ada tepung. Ha, caklat sungguh. Allah Akbar. Caklat panggil tak? Hanya tepung lagi dari selugu situ. Hanya lorak kita kini guna tepung kan? Kita buatlah tepung tu ada coklat. Ha, dalam mulut dia. Oh, tak jelik dah. Ha, tu dia tak apa. Tak ada jelik. Ha, tak ada apa. Ha, lepas tu sudah cakap tebah. Boleh habis tak kelak huti. Boleh sudah tebah habis tak kelak huti. Ha, lepas tu maya tak ada apa. Coklat habis dah. Tu dia. Eh pelak ni tak kotak ni. Haa, bahaya coklat. Allah tak jauh yang kacau tebah.